말하고 그냥 그 먹고 먹고 그 생각. The C4 carrier was eliminated. All of you must defend the C4. C4 is dropped. Has dropped. Back up.
Lari tunnel lah. Eh, kau ni gelabah betul. Ini alien apa-apa dah. Depan aku. Aku nak diri dia. Ada Y dalam garena ni, Y tengah AFK ni lah. Benda di mana lah. First blood! Ada UB kau apa? Kasal? Aku nak ambil pondan tu ni. Tak ada sebab. Sekejap lah, jadi masuk lah sini. Buat dua room ni. Eh, tak. The C4 carrier was eliminated. All of you must defend the C4. Wabi sistem miau main tu. Ya, sistem 02 tu. Eh, 01 kan. Tak apa-apa kan. Ya, captain dia. Dia lah yang kalangan tu. Anak tu. Tak apa cakap captain dia kan. Izan Fahmi kan. Captain Muhammad. Otak lah Izan Fahmi. Captain sistem. Ada captain sistem. Ha, dia kalangan tu anak kot geng-geng dia dulu. Tak ternama sampai dia orang tu. Ni si diorang champion ni. Kat sisi main hack. Ronok lah tadi. IB! Dah masuk PT eh? Sekejap jap. PT satu. Dah masuk PT lah weh. Kau buat apa lagi? The C4 carrier was eliminated. All of you must defend the C4. Ya Allah, aku tengok apa? Itu. Pintu PT. Pergi je lah, pergi depan. Dance kat depan lagi. Dia jauh lah. Pergi je. Tak payah start lah. Lalu. Takut sangat lah dia ni. Haa, dance. Jauh lagi. Dia kat pergi lagi tengah farm kat PT belakang. Defuse the C4! Kanan lagi. Luar kanan. Kanan. Pintu. Pintu. Tahu kan? Ew. Kau pergi C4 kat mana? Protect the team map, who removed the bomb? Apa rancangan mati 4 kali weh? Hah? Kena milih. Pak berapa Elin? Pak Wan. Pak Wan. Ayo flash.